Ikan laut termahal di dunia ialah tuna, terutamanya tuna bluefin. Harga bluefin yang berkualiti tinggi yang disajikan di restoran sushi mewah memang sangat berbeza dari tuna dalam tin tau. Tuna bluefin diminati oleh individu tertentu kerana marbling dan rasanya yang kaya dengan kandungan omega-3, vitamin, protein dan juga mineral. Antara bahagian yang dicari-cari oleh peminat tuna bluefin adalah otoro dan juga cutoro. Bagi pakar kulineri berasaskan laut, mereka mempunyai sebab yang tertentu untuk membayar harga yang tinggi bagi sesetengah jenis ikan kerana kualiti, rasa dan juga khasiatnya. Pada tahun 2020, seekor ikan tuna bluefin telah berjaya dilelong pada nilai 193.2 juta yen bersamaan dengan 7.4 juta ringgit Malaysia dalam satu sesi lelongan di pasar ikan Toyosu di Tokyo, Jepun. Tuna seberat 276 kilogram itu telah ditangkap di perairan sebelah utara Aomori dan dikatakan boleh dijual dengan harga 700,000 yen bersamaan 26,567 ringgit untuk setiap kilogram. Sudah menjadi tradisi buat masyarakat Jepun di mana ikan tuna yang berkualiti tinggi bakal dilelong dalam sebuah acara rasmi yang diadakan di pasar terkemuka negara itu. Melalui satu acara lelongan tuna yang diadakan pada tahun 2019 di Suzuki Fish Market, seekor tuna seberat 278 kilogram telah berjaya dibeli oleh Kiyoshi Kimura, pemilik Sushi Zamai, dengan harga 3.1 juta USD bersamaan 12.74 juta ringgit Malaysia. Jadi, apa pendapat korang dengan harga ikan tuna bluefin ini? Cuba komen kat bawah.